Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Anas bin Muhammad Syukri. Uh, hari ini saya dan belah saya akan, akan membentangkan tentang perbandingan tokoh Islam dan tokoh Barat. Uh, tambah sekali, tambah sekali ahli kumpulan kami terdiri daripada tiga orang. Ketua kumpulan kami adalah Muhammad Afiq Kebal uh, dan dua orang ahlinya adalah saya, Anas Syukri dan yang kedua adalah Amirul Amshal. Uh, objektif kajian kami uh, terdiri daripada tiga. Yang pertama adalah menyelidik latar belakang diri keluarga, pendidikan dan pengembaraan dan fakta-fakta tokoh tersebut. Uh, dan yang kedua menceritakan dan mengkaji sumbangan yang diberikan oleh tokoh-tokoh tersebut seperti buku-buku, seperti buku, kata-kata, pandangan dan kritikan. Uh, dan yang terakhir adalah uh, membuat perbandingan antara tokoh-tokoh Islam dan tokoh-tokoh Barat yang dipilih untuk memberikan ulasan dan pandangan penulis okay. uh, saya akan mempersilakan uh, Muhammad Fikban uh, Okay, Assalamualaikum Saya Mama Fikban Pertama sekali kita akan pergi kepada Toko Al-Kindi dan Aristol Secara ringkasnya Al-Kindi ni dia kerap menekankan betapa pentingnya untuk menyatukan ilmu agama dan ilmu akal di mana Al-Kindi ni banyak menggunakan ilmu-ilmu daripada Yunani dan menggabungkannya dengan wahyu-wahyu dan perkara dalam Islam manakala Aristotle pula dia lebih menggunakan logik pemahatian semula dan menyelidik empirik serta asas falsafah mereka Uh, seterusnya adalah latar belakang Al-Kindi dan Ariston. Uh, nama penuh Al-Kindi ialah Abu Yusuf Yaakob Ibn Isha Al-Kindi. Dia lahir di Kufah. Irak pada tahun 801 Masih dan berketurunan suku Kindah iaitu bangsawan Arab. Manakala latar keluarganya pula adalah ayah beliau merupakan seorang gubernur Kufah. Uh, pengaruh keluarga pula dari segi ilmu falsafah dan sains Al-Kindi juga bujang tidak berkahwin dan mendapat gelaran ahli falsafah Arab pertama. Aristol pula nama penuhnya adalah Aristoteles dilahirkan di Stagira Macedonia pada tahun 384 sebelum Masih iaitu Aristol ni lahir dululah sebelum Al-Kindi dan berketurunan bangsawan Macedonia. Latar belakang keluarga pula Ayahnya Nicomachus adalah doktor kepada Raja Amitas III berpengaruh ilmu sains, biologi dan perubatan. Kehidupan peribadi mempunyai isteri bernama Herpilis dan seorang anak lelaki. Mendapat gelaran Bapa Falsafah Barat. Sebenarnya dari aspek pendidikan, tujuan Al-Kindi uh, untuk memberikan pendidikan adalah untuk meningkatkan akal dan mendekatkan manusia kepada Tuhan. Metodologi beliau adalah menyokong wahyu dan ilmu rasional Manakala Manakala pula disiplin ilmu beliau adalah daripada subjek matematik, perubatan, muzik dan falsafah Pengaruh terhadap dunia Islam dan Barat adalah beliau menterjemahkan dan menyebarkan karya Yunani kepada dunia Islam uh, seterusnya Aristotle punya pendidikan tujuannya adalah untuk membangunkan potensi dan rasional manusia untuk mencapai kebahagiaan dunia Metodologi beliau adalah menggunakan logik didaktif dan empirikal. Uh, Disiplin ilmu ataupun subjek yang beliau lebih mendalami adalah biologi, etika, metafizik dan politik. Pengaruh Aristotle terhadap dunia Islam dan Barat adalah memberikan asas kepada pemikiran Barat termasuk sistem logik dan etika moden. Seterusnya adalah sumbangan Al-Kindi dan Aristol iaitu sumbangan Al-Kindi adalah menterjemahkan karya Aristol dan menulis dalam logik dan metafizik. Al-Kindi juga memperkenalkan konsep nisbah dan dalam muzik contohnya seperti do re mi, fa sol la ti do adalah ciptaan daripada Al-Kindi, mempengaruhi Al-Farabi, Ibn Sina dan Al-Ghazali dan menulis di Gradibus iaitu buku yang menghubungkan ubat dan matematik. Seterusnya, sumbangan daripada Aristotle adalah menulis karya saintifik seperti Physics dan On the Heavens, pencetus teori empat unsur, humor dalam perubatan kuno. Tokoh seperti Thomas Aquinas dan Averroes terinspirasi daripada Aristotle dan beliau juga membincangkan muzik dalam konteks moral dan pendidikan dalam karya politik. Seterusnya adalah ulasan penulis tentang Al-Kindi dan Aristol. Al-Kindi dan Aristol sama-sama penting dalam mencari kebenaran dan ilmu. Al-Kindi dihargai kerana menggabungkan falsafah Yunani dengan ajaran Islam tanpa mengabaikan wahyu. Beliau juga bijak menyelesaikan ilmu luar iaitu ilmu Yunani dengan Islam. Aristol pula ditekankan dalam logik dan sains tetapi pandangannya terhadap uh, Tuhan tidak selari dalam Islam iaitu Aristotle ni lebih kepada pemikiran secara logik. Jadi kesimpulannya Al-Kindi lebih seimbang dan berperanan penting sebagai penghubung antara tamadun Islam dan Yunani. Seterusnya saya akan uh, paskan kepada Amirul Amsyah. Okey, seterusnya kita ada uh, dua tokoh iaitu Al-Maududi dan juga Jürgen Habermas. Al-Maududi adalah seorang intelektual dan aktivis Islam Pakistan. Beliau memfokuskan kepada penerapan undang-undang Islam dalam kerajaan dan masyarakat. Seterusnya kita ada Jurgen Habermas. Beliau ialah ahli falsafah dan sosiologi daripada Jerman. Beliau lebih menumpukan pada teori komunikasi demokrasi musyawarah dan ruang awam. Next. Ini adalah latar belakang Abdul Ala Maududi dan Jurgen Habermas. Al nama penuh Jur Al Maududi adalah Abdul Abul Ala Maududi. Beliau dilahirkan di Aurangabad, Aurangabad, Hyderabad, Deccan di India kewargaan beliau adalah India sebelum pembentukan pasti Pakistan. Kemudian beliau uh, adalah Pakistan. Atabakal keluarga adalah keluarga beliau uh, Muslim yang berpegang teguh kepada ajaran agama keturunan Sayyid garis keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubungan keluarga beliau adalah keluarga Muslim tradisional yang berpegang kuat pada ajaran Islam. Seterusnya adalah Jürgen Habermas. Nama penuh beliau adalah Jürgen Habermas. Dilahirkan di Düsseldorf, Jerman. Keluargaan beliau adalah Jerman. Atabakan keluarga beliau ayahnya pengusaha keluarga borjuis di Jerman yang konservatif. Hubungan keluarga beliau adalah beliau daripada berasal daripada keluarga konservatif ya Jerman yang terlibat dalam ideologi Nazi pada era awal. Next. Ini adalah ini adalah pendidikan ala Maududi Jurgen Habermas. Uh, uh, untuk ala uh, ala Maududi, jenis pendidikan beliau adalah pendidikan Islam tradisional dan separa formal. Uh, beliau di dalam bidang ilmu Islam yang mentafsirkan Al-Quran, hadis falsafah Islam karya pembelajaran beliau uh, ialah membaca dan menulis secara sendiri banyak dan banyak menghasilkan karya ilmiah dan dakwah kesan terhadap dunia uh, kesan beliau terhadap dunia ialah mendorong kebangkitan islamik politik uh, yang mempengaruhi besar terhadap gerakan Kihwanul muslimin dan revolusi iran iran seterusnya adalah Jurgen Habermas. Jurgen Habermas ah uh, pendidikannya adalah sekolah dan akademik formal. Ah uh, bidang yang ah uh, beliau dalam be, bidang beliau ialah falsafah, sosiologi dan fisikologi. Gaya pembelajaran beliau ialah penyelidikan akademik, perbincangan falsafah dan kuliah universiti. Kesan beliau terhadap dunia ialah pengaruh besar dalam falsafah kontemporari uh, yang um, yang memberikan efek kepada politik liberal dan hak asasi manusia di dunia. Next. Ini adalah sumbangan tokoh-tokoh Abdul Alam Maududi dan juga Jurgen Habermas. Untuk uh, Abdul Alam Maududi, uh, sumbangannya dalam gerakan pengasas Jemaah e islami pada tahun 1941 Satu gerakan islami politik terbesar di Asia Selatan Karya utama beliau adalah Tahfim Al-Quran uh, uh Tower Understanding Islam Dan Four Basic Quranic Terms Salah satu sumbangan beliau adalah menjadi pemikir utama kebangkitan Islam pada abad ke-20 uh, yang berpengaruh terhadap ikhwal muslimin dan gerakan Islam lain. Beliau juga pengaruh untuk membentuk wancana Islam politik kontemporari. Seterusnya, Jurgen Habermas. Gerakan uh, beliau adalah terlibat dengan mazhab Frankfurt yang menyumbang kepada pembangunan teori kritikal. Karya utama beliau adalah The Theory of Communication Action dan the structural transformation of the public sphere. Sebangan beliau adalah pengaruh besar terhadap falsafah politik barat yang digunakan dalam teori demokrasi model dan kajian media. Seterusnya, pengaruh beliau adalah menjadi rujukan utama dalam teori sosial dan falsafah komunikasi. Yang terakhir adalah ulasan tentang Abdul Ala Maududi dan Jurgen Habermas uh, Abul Ala Maududi adalah, uh, Ialah seorang pemikiran Islam Yang memperjuangkan idea bahawa Islam bukan sahaja agama Tetapi satu, satu sistem kehidupan Menyeluruh yang Memerangkumi politik, sosial Dan undang-undang orang Islam Seterusnya Ulasan terhadap Jurgen Habermas ialah Uh, Jürgen ialah ahli falsafah dan sosiologi Jerman yang terkenal dengan teori tindakan komunikatif dan konsep ruang awam. Beliau menekankan bahawa demokrasi yang sihat mesti dibina atas asas komunikasi yang rasional, terbuka dan bebas dari manipulasi. Seterusnya, saya akan uh, berserahkan kepada uh, rakan saya, Anas. Okay, Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, okay, sekarang saya akan membentangkan tentang Ibn Khaldun dan Batu, dua orang uh, ahli falsafah yang terkenal di zaman mereka. Okay, pertama, Tadeh Ibn Khaldun, seorang sarjana Islam abad ke-14, terkenal dengan teori asabiak As iaitu solidariti sosial dan analisis sekitaran naik turun tamadun dalam karya Al-Muqaddimah. Uh, dan yang kedua kita mempunyai Plato yang lebih tertumpu kepada idea-idea abstrak seperti teori bentuk dan konsep negara ideal yang dikawal oleh raja filsuf. Next, <coughs> ini merupakan uh, latar belakang bagi Ibn Khaldun dan Plato. Nama pedoh Ibn Khaldun ialah Abdul Abdurrahman bin Muhammad bin uh, Khaldun al-Hadrami. Uh, beliau lahir pada tanggal 27 Mei tiga, uh, 1332 Masihi di Tunis Afrika Utara. Ah uh, Tunis sekarang dikenali sebagai Tunisia. Uh, keturunan uh, merupakan uh, keluarga bangsawan Arab dari keturunan Hadrami iaitu uh, Yaman. Dari belakang keluarga uh, ayahnya seorang ulama uh, berstatus sosial uh, berstatus sosial beliau merupakan elit intelektual dan politik dalam kerajaan Islam. perjalanan uh, hidup uh, berpindah-pindah antara Maghribi, Andalusia dan Mesir. Uh, beliau meninggal dunia pada 17 Mac 4, uh, 1406 Masihi. Kemudian kita mempunyai Plato. Nama penuh uh, beliau adalah Aristokles ataupun uh, dalam kata lain adalah Plato lahir pada tahun 4200 sebelum Masihi di Athens atau Aegina Yunani. Keturunan beliau adalah keluarga aristokrat Athena. Uh, latar belakang keluarga ayahnya Ariston, ibunya uh, dari keturunan politikus. Uh, mereka ni sebenarnya golongan bangsawan dalam adalah Athena pada zaman dia orang, uh, status sosial uh, golongan bangsawan, perjalanan hidup mengembara ke Itali, si, uh, Sicily, Mesir dan kemudian mendirikan Akademi Plato di Athens. Uh, beliau meninggal dunia pada 347 sebelum Masihi. Next. Sumbangan Immanuel, ah dari segi sosiologi, dia mengasaskan sosiologi moden dan dari segi ekonomi meneroka hubungan antara cukai, buruh dan kemajuan negara. Dari segi pendidikan, beliau menekankan pendidikan berteraskan agama, nilai dan pengalaman politik. Semangat karya, aa, beliau menulis Al-Muqaddimah, Kitab Al-Ibar, Syifa Al-Sa'il, Lubab Al-Muhassal. Kemudian kita mempunyai Plato dari segi sosiologi, beliau mengkaji struktur sosial melalui politik. Uh, dalam fasa falsafah politik beliau menekankan keadilan dan hierarki dalam uh, dalam pendidikan beliau mendirikan akademi Plato yang yang menekankan pendidikan menyeluruh uh, dari segi jiwa akal dan jasmani sumbangan karya beliau uh, adalah the republic the laws phedo symposium epology meno dan lain-lain next uh, ini merupakan ulasan tentang Ibn Khaldun dan Plato Uh, Ibn Khaldun mengagumkan, uh, mengagumkan dengan analisisnya yang realistik dan berbasis data Plato sebaliknya adalah pemikir visioner yang mencipta kerangka falsafah yang menjadi asas pemikiran barat uh, Kedua-duanya melengkapkan antara, antara satu sama lain Ibn Khaldun dengan kebijaksanaan sejarahnya Plato dengan aspirasi etikanya Next Kesimpulan teori-teori tokoh ini bukan hanya teori malah ia boleh digunakan dalam kehidupan sebenar untuk mewujudkan masyarakat yang lebih adil, seimbang dan progresif. Oleh itu adalah penting untuk memahami falsafah dan pemikiran tokoh-tokoh besar ini jika kita ingin membina masa akan datang yang seimbang dari segi sosial, rohani dan intelektual. Sekian, terima kasih.